14-year-old. I live in Pahang. My height is 163. My weight is 59. Assalamualaikum, nama saya Asriza binti Bahari, berumur 45 tahun, tinggal di Kepala Batas. Tinggi saya 165 dan berat saya 65 kilo. From my understanding about balanced diet, a healthy diet is a diet that help maintain or improve our overall health. Apa yang saya faham mengenai diet yang seimbang ialah diet yang mengandungi makanan bagi semua nutrien utama yang diperlukan oleh tubuh badan manusia pada kadar yang betul dan sentiasa sesuai bagi tubuh menjalankan fungsinya. Makan nutrien tu terdiri daripada karbohidrat, protein, vitamin dan garam mineral. In the morning, I would eat cereal along with a meal. In the afternoon, I would go for a tea and a biscuit. At night, I would choose to eat something healthy such as fried rice, Maggi. That's all. Harian diet saya setiap hari, seperti sarapan pagi saya akan makan susu, oat, lepas tu dengan buah-buahan. Lepas tu waktu pukul 10 pagi tu saya akan makan 4 keping biskut fiber dengan air masak. Lepas tu tengah hari saya makan nasi suku. Lepas tu mengandungi protein macam ikan atau ayam dan sayur-sayuran. Lepas tu petang saya akan minum kopi. Malam saya akan makan ikan atau ayam yang dibuat sup dengan roti. Itu saja. I maintain my health by doing exercise regularly and usually do a morning jogs. Selain daripada menjaga pemakanan, saya juga membuat exercise 3 kali seminggu selama 30 minit bagi mengekalkan kecergasan saya. Selain itu, saya juga mengambil suplemen seperti vitamin C dan vitamin E untuk kesihatan badan dan kulit.